Okay, hari ni kita nak isi ni CRC. Siapa pernah guna CRC Transmission Treatment? Okay, berapa ni? $473 ml. Okay, kita nak isi dalam ni kita nak isi sini gearbox. Okay, jangan bertukar dengan ni. Ini engine. Okay, ini engine. So gearbox dia sini lah. Okay, kita buka ni. Okay, kita buka ni, ni ada lubang ni. Kita isi dalam ni. Okay, kita ambil ni. Okay, nampak tak? Okay, kita isi dalam ni lah. Okay, kita tuang ni lah. Kita tuang ni sikit, tengok dulu macam mana. Okay, untuk masalah, katanya untuk masalah gear termenung. Okay, ini adalah kereta Nissan Nissan Serena. Okay, ini adalah kereta Nissan Serena. Okay, kita tengoklah macam mana nanti. Okay, kita tengok macam mana nanti. Sebab gear tu tak boleh masuk. Gear tu termenung. Orang kata istilah dia gear termenung. Okay, kita tengok nanti, okay? Okay, stay tune, okay? Okay, cara nak buka dia. Kita yang ni, kita tekan sambil pusing lawan jam. Nak buka ni. Okay, pusing. Tekan merah ni. Pusing lawan jam. Baru dia boleh buka. Okay. Lepas tu ada dia punya ni. Tarik. Okay, tarik. Okay. Tengok. Minyak dia macam dia mana merah sikit. Kita tuang. Bismillahirrahmanirrahim. Tuang. Okay, engine ni tak panas lagi tau. Kita tuang dia. Boleh semua ni kot. Lepas pada tuang ni, kita panaskan engine, kita running lah. Kita tengok dia, mungkin kita running untuk kali pertama ni dia masih lagi termenung. Dan kali kedua, kali ketiga kita tengok. Saya akan buat review lah. Okay, minyak ni dia brand ni orang kata sesuai dengan kereta saya. Ada lagi satu minyak tu dia orang kata tak sesuai dengan kereta saya. Kita kena tanya Pomen guna yang brand mana. Kalau yang ni sesuai untuk kereta saya lah, insya-Allah lah. Kita tuang lagi, boleh lagi kot. Okay, kena pakai corong ni lah. Belilah corong ni dekat kedai banyak. Okay, minyak ni saya rasa dalam berapa ringgit saya beli hari tu. RM30 ke lebih ke 40. Nanti saya bagi link minyak ni. Okay, kereta saya ada tanda-tanda dia termenung. Nak masuk gear D tak boleh. So saya ikhtiar lah dulu dengan ni.
Okey, dah nak habis dah. Saya tuang ni. Boleh habis kot. Okey, habis saya tuang. Saya nak pakai sebotol dululah, tengok macam mana. Okey, kasih dia habis dululah. Okey. Kita cubalah ni Kalau tak kena angkat gearbox barulah. Jadi kita cuba, nanti kita start, kita try. Reverse dia boleh masuk, cuma D dia tak boleh masuk. Reverse dia boleh masuk, D je dia tak boleh masuk. Okey. Habis dah kot. Okey, kejap lagi kita start engine, lepas tu kita jalan, okey. Okey, kita akan start dululah. Sorry lah, gelap dalam kereta ni, gelap. Kita start dululah. Okey. Kita start dulu, panaskan sekejap. Tu tengok enjin tak temperature tak panas pun. Okay, kita nak running sekejap lagi. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita start dulu dia running. Kita tengok macam mana. Dia gear reverse dia boleh masuk. Cuma bila kita letak D. Okay, D tak nampak D. Bila kita letak D kan. Okay, bila saya letak D, dia tak mau jalan. Okay. Lepas tu saya cuba 2. Saya turun tu kan, 2. Dia tak mau jalan juga. Lepas tu saya letak 1, oh dia jalan. Dia jalan. Bila dia jalan, takkan kita nak jalan dengan gear 1 kan. Kita masuk 2 balik, baru dapat. Lepas tu masuk D macam biasa, okay, baru dapat. Itu masalah dia. So kita letak treatment ni tadilah. Okay, kita tengok dia lah. Treatment ni. Oversea ni. Okay, kita running dulu. Kita running dulu. Tak panas lagi. Kita ikhtiar lah. Okay, nanti kita check dia boleh masuk D ke tak. Okay. Alright Tunggu enjin panas dulu. Okay. Okay, kita tengok. Sekarang enjin dah panas. So kita nak masuk reverse dulu lah. Saya akan masuk reverse. Kita undur dulu lah. Kena undur dulu baru boleh letak D. Okay. Kita undur dulu, lepas tu kita letak D. Adakah dia termenung? Selepas kita masuk treatment ni, adakah dia masih lagi termenung? Okay, kita cubalah. Kalau kata treatment ni menjadi, nanti kita running dan teruskan running kereta, kita review. Hari yang ini first time saya run. Lepas tu saya akan second run running, kita tengok adakah dia okey. Dia orang kata apa? Dia boleh menyelesaikan masalah kereta termenung. Okey. Kita reverse dulu, lepas tu kita masuk D. Okey, harap-harap gear saya tak lagi termenung lah. Okey, penyelesaian sementara lah. Okey. Kita reverse dulu. Lepas tu kita masuk D lah. Okey. So kita reverse dulu.
Okey, lepas tu kita masuk D lah. Kita masuk D cuba. Okey, bismillah, cuba dia termenung ke tak. Okey, saya masuk D nanti kita tengok dia termenung ke tak. Okey. Alright. Maksudnya dia termenung sikit. Dia termenung sikit Dia termenung sikit. Kan? Dia termenung sikit. Saya masuk tu dia 1 saat baru dia bergerak ataupun 2 saat baru dia bergerak. Daripada hari sebelum ni saya dalam 10 saat tak bergerak lagi. Okey, so ini adalah satu peningkatan lah sedikit. Okey. Saya tak perlu dah masuk gear 1 nak jalan. Okey, kita cuba lagi. Reverse dulu. Kita reverse dulu. Okey, kita masuk gear D lah. Okey, 1, 2, 3. Nampak? Dia ada peningkatan lah sedikit. Okay, saya end balik tu. Saya rasa okey kot. Saya rasa okey daripada tak boleh masuk D langsung. Cuma saya rasa saya perlu jalankan kereta ini sekejap dalam 5 minit kat luar sana. Okey. Nanti kita akan buat video yang kita nak tengok berapa lama masalah ni boleh bertahan. Okey, kita akan tengok. Okey, ini adalah percubaan kali pertama dan lepas ni saya akan buat percubaan kali kedua. Okey. Okey, untuk treatment ni kita masuk di alright. Mungkin dia dah panas. So gear D ni bagi saya okey. Dia tak lambat dah. So saya rasa CRC ni boleh pakai lah. Okey, cumanya kita nak tahu dia punya orang kata apa, dia punya berapa lama dia boleh bertahan. Okey. So hari ni kita start pasang dia hari Ahad 28 April. Okey, Ahad 28 April Pak. 28 April Ahad. Okey. So saya balik dulu. Kita tengok lagi dalam description. Saya akan bagi tahu anda lah berapa lama dia boleh bertahan. Okey. So ini hari pertama lah saya masukkan treatment CRC. Okey. Buatan apa tadi? Australia ke? Alright, untuk gear D saya yang termenung. So insyaAllah lah saya nak jalan jauh. Semoga saya selamat lah. Alright. Okay, kita jumpa lagi. Tengok description saya berapa lama. Saya akan update kat situ lah. Okay, cara pasang treatment tadi saya dah tuang, dah tunjuk. Jika ada apa-apa pengajaran boleh bagi tahu saya. Okay. Okay, terima kasih. Bye bye.